Satrianio ono mengadu gia di Belingking dan gia A menyentak. Ono daripada Sungai Besi. Macam biasa kalau Belingking tu gia di tu berkelip, berkelip-kelip. Berkelip-kelip. Dia bagi tahu kereta dia pun tak power. Berkelip-kelip gia A menyentak. Tapi solution dia, benda utama kita perlu cek, cek dia punya relay, AT relay, auto transmission relay dulu. Cek dulu. Kalau nak kata molek yang ni, tukar cek api dekat dia punya view. View macam biasa auto transmission juga. Cek. Kalau nak kata dua-dua ni okey, cek dia punya set dekat soket dalam dekat wayar ni tu. Kalau nak kata okey juga, yang lain tak bukan, dia punya selector switch bermasalah. Alhamdulillah kereta owner ni dah settle. Dia di Belingking berkelip, dia menyentuh, dah hilang. Tak ada masalah dah. Jadi